Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM akan bertindak tegas terhadap syarikat telekomunikasi yang masih berdegil mengenakan cukai jualan dan perkhidmatan SST kepada pembeli kad prabayar warga negara Malaysia. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo berkata pihaknya telah pun memberikan tempoh untuk mengubah sistem mereka bagi menampung SST yang diperkenalkan semula pada 1 September lepas. Gobind berkata beliau sedar ada syarikat telekomunikasi yang menghadapi kesukaran untuk mengubah sistem komputer mereka. Tetapi itu bukan alasan untuk mereka mengenakan caj 6% kepada pembeli warga negara Malaysia. Kita akan ambil tindakan. Tidak ada masalah. Kita telah pun berikan arahan. Mereka telah pun memberitahu kita bahawa akan mengambil masa. Masa itu dalam seperti mana saya sebut 10 hingga 14 hari. Sekiranya masih di dikenakan cukai untuk warga negara Malaysia, maka kita melalui SKMM akan mengambil tindakan. Dan saya tegas, ya, once arahan dikeluarkan, kita kena ikut arahan itu. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menghadiri Anugerah Malaysia Rice Bowl Startup 2018 di Subang Jaya malam tadi. Anugerah tersebut bertujuan bagi mengiktiraf syarikat dan usahawan yang berjaya dalam inovasi teknologi digital, peruncitan, perkhidmatan, kesihatan dan perbankan. Kementerian Kewangan telah pun mengumumkan perkhidmatan telekomunikasi prabayar yang disediakan syarikat telekomunikasi akan dikecualikan daripada SST berkuat kuasa 2 September lepas.